Memang story ni pun dah 20 tahun ya saya tulis. Saya masa tahun 1989 tu saya mengandung anak saya tu. Jadi apabila saya nak tengok balik berapa lama saya dah menulis story ni, saya tengok umur dia lah. So 20 tahun. Jadi 20 tahun lah story ni. Memang generasi muda memang macam tak berapa tahu eh, apa benda sebenarnya di belakang cerita Natrah ni. Sebenarnya Natrah ni membawa kita mengenali tentang aspek undang-undang. Aspek undang-undang, celik undang-undang. Sama ada undang-undang sivil maupun undang-undang syariah dalam tuntutan hak kekeluargaan. Maknanya tuntutan hak anak ke, hak penjagaan anak ke, ataupun undang-undang perkahwinan ke lah. Macam mana boleh terbatal, macam mana boleh sah kan. Jadi dalam kes Natrah ini sebenarnya undang-undang Islam belum kemas kini, belum kemas. Dan jadi dalam kes Natrah ini persoalannya ialah apabila kita belum kemas dan kita lemah, kita pergi pula ke negara yang mengamalkan undang-undang di bawah undang-undang lain, British law dan sebagainya, dengan sendirinya kita akan rugilah, terbatal semua hak apa yang ada pada kita, terbatal. Jadi kelemahannya kat situlah. Kita boleh melihat bahawa kita tidak tahu menilai bagaimana kita boleh mendapat hak kita melalui undang-undang. Penilaian itu kita tidak ada. Kerana kita tidak faham bagaimana undang-undang boleh memihak kepada kita atau boleh merugikan kita. Ha kan? Kalau kita faham undang-undang, sama ada undang-undang sivil atau undang-undang common law ataupun undang-undang syariah, then kita akan lebih berhati-hati untuk menuntut hak lah. Sebab saya misalkan ini senang je. Kes ini adalah kes anak angkat ya. Anak angkat Belanda. Maknanya Cik Aminah mengatakan bahawa dia mempunyai bukti-bukti yang kukuh, mengatakan bahawa Nadra sebenarnya, kalau ikut nama dia tu Nadra. Lepas tu sok kawan Melayu yang Rumi menulisnya Natra. Elias ataupun nama sebenarnya Maria Berta Hertog. Ini adalah sebenarnya dia kata ada undang-undang, ada certain macam surat pemilikan hak terhadap Natra diberikan oleh ibunya. Sebab bapa masa tu di Cimahi lah tu, TJIMAHI di Bandung. Pemilikan tu diperoleh di Bandung. Jadi dia kata ada surat tu, tetapi surat tu dia tak dapat bekalkan lah pasal masa perbicaraan Tapi abang kepada perempuan tu mengatakan sah pemilikan tu. Jadi okey, menang lah. Pada tahap pertama Cik Aminah menang, masa perbicaraan kali pertama menang. Tetapi dia tidak menilai sudut undang-undang kat situ. Dia rasa tak selamat pun. Tak selamat Natrah tu sekiranya berada di tangan dia atau di bawah pemilikan dia. Jadi dia mengahwinkan pula dengan masa hadabi. Nampak? Dekat situ kahwin tu pula masih boleh berlangsung sekiranya di luar daripada British punya kawasan undang-undang dia. Maknanya di bawah common law, jangan di bawah sistem common law tu. Bila di situ jatuh kepada common law, akan terbatal perkahwinan tu sebab dia di bawah umur. Kalaulah perkahwinan tu dibuat di tanah Melayu atau di luar, di Johor pun masih okey. Tandak Johor sebelah sana masih okey lagi. Di Singapura. Jadi ayat dia kat situ ialah janganlah membiarkan takdir berlaku kerana kebodohan kita. Dan janganlah membiarkan sengsara berlaku kerana kebodohan-kebodohan kita.